Dan uh, kita bersama dengan sumber kita pada pagi ini Yang Mulia Pengiran Hartini Pengiran Haji Tahir Iaitu Konsultan uh, Psikologi Klinikal Pengasas Perkhidmatan Suasa uh, Psikologi Klinikal Yang akan bersama biz kita Untuk menerangkan lebih lanjut merupakan siri kedua Ataupun part kedua hmm. Assalamualaikum Puan Waalaikumsalam Assalamualaikum Amar Lama ni jumpa uh, Itulah uh, <laughs> Dari mana pengiran <laughs> Belayar Belayar <laughs> oh, Amar ke mana uh, Itulah Pernah-pernah uh, uh, Pertama Uh -huh. Jadi rezeki untuk kita ni hari ini. Alhamdulillah. Ya, tadi masa kena bagi tahu uh, siapa host hari ini? Um, Ammar. Like, Eh, lama sudah nak mendengar Amal ni. Oh. So, and I think topic today might be relevant for you Amara for yeah. your children ya. Yeah. Yeah. Tapi saya masih memikirkan macam mana boleh belayar tu ah. <laughs> uh, belayar tidur kali tu. Tadi dah dapat sebenarnya <laughs> belayar. Tidur dalam mimpi. Tidur dalam mimpi. <laughs> uh. Okey. Jadi a uh, topik kita ni di dua minggu lepas ah. Ha? Mm -hmm. Ah, minggu lepas banyak mm -hmm. dengan hak tu ke tu? Sama, Sama saya. Oh, yeah. yeah. uh. jadi uh, bukan juga bukan jenaka tapi uh, untuk ani ada kesenambungan bersama Muammar seperti yang uh, pengiraan katakan tadi. Mm -hmm. Jadi Muammar mungkin ada soalan ni. Eh? Jadi mungkin terlebih dahulu kita tanyakanlah kepada pengiran. Jadi macam mana? Kadang-kadang ah memberikan arahan kepada anak-anak ini memang payah. Ah, Pak sudah balik-balik kita ni bertanya ni. Tapi uh, kita ni dah tahu uh, mengapa ianya uh, sedemikian. Jadi kadang-kadang kita memberikan uh, diri kita ni stres terpaksa meninggikan suara kita ni. Dan bagaimana supaya kita ni ibu bapa memastikan anak kita ni dapat mendengar dan juga memahami apa yang akan kita tanyakan. Oh mm -hmm. ya, tidak payah pernah ni teriak-teriak bahang, mm -hmm. ha, stress banyak. Yang nalek. Ya, galak, yang lagi ayo tu. Yeah. Anyways, <laughs> I think um, apa ni untuk penonton yang baru yeah. join kita ni um, topik ini kesinambungan dari dua minggu lepas yang mana topik kami yang lepas adalah ADHD atau penakal. Mm -hmm. So artinya hari ini menjawablah tu soalan itu lah actually ya bukannya nakal, hyperactive bukannya nakal mm -hmm. ya. So Uh, yang dua minggu lepas satu spesifik pasal attention deficit hyperactive disorder but I think, hari ini kami kan secara umum saja uh, saya akan membincangkan pasal hyperactive saja dan hmm. kurang fokus lah so, actually selepas ketanika punya rancangan hari itu, adalah jual beberapa penonton ataupun ibu bapa mengajukan soalan melalui platform social media. So hari ni ketanika share sedikit kali. Hmm. Baguslah dengan soalan amarannya So macam mana ketanika membagi uh, arahan? I knowlah saya sendiri sebagai ibu memang ngalih kenangan terpaksa berteriak ya. Tapi <coughs> I think uh, alhamdulillah ada background clinical psychologist hmm. uh, dapat jadi praktikan. Actually, kalau tadi membagi arahan kepada Anang, ketadi misi membagi arahan itu secara berperingkat satu-satu. Kebanyakannya yang kami lihat kepada dengan ibu bapa, selalunya uh, arahan itu bertubi-tubi, uh, bertubi-tubi. And then uh, pada masa yang sama, bukan saja seorang yang bagi arahan, mana maminya, mana bapanya, mana nininya, kadang-kadang uh, uh, ya. Yeah. So ini caranya caranya pastikan. Uh, ia berperingkat peringkat and then pastikan anak ketani itu indah masa ketani membagi arah tu pastikan ia berhenti membuat apa yang dibuatnya so basic thing uh, amar ada anak kan tadi uh, amar uh -huh. bagi yang 4 tahun kan yeah, yeah. eh 4 tahun ni biasanya bunga fokus bermain saja ni so, yeah, okay. uh -huh. uh -huh. so kalau anak ialah lain ni arahan 4 tahun lain tujuh 7 tahun lain 14 tahun lain so kalau 4 tahun yang damit ni kalau jauh mesti kita so siapa namanya Amarte. <laughs> ya, Amar so kita ni panggil lah Amar macam tu kan. So kita pastikan ia berhenti membuat apa yang dibuatnya and then pastikan ia melihat ketani. Mm -hmm. Ya, yeah, pastikan ketani melihat ketani. Selalunya ketani tanpa ketani sedari ketani membagi arahan tanpa anak ani memberikan perhatian sepenuhnya kepada ketani. So make sure anak ketani melihat ketani eye contact and then then baru ketani membagi arahan. And then pada masa yang sama kalau anak anda ambil walaupun anak besar actuallynya, yang walaupun teenager lah i can actually share the stories so marah kali ni mak anak ya eh. so anu kalau bagi arahan mesti satu-satu pulang kalau yeah. terlampau banyak dah dapat so yeah. kalau anak damit macam uh, lain uh, normally i actually kalau with my son I said nael nael and then i wait until dia dah respond dilatnya Uh, yes, mami. Kalau mesti yang masih menulis, menulis apa? Yes, mm. -hmm. And then uh, I will not give the instruction. So, mm. you -hmm. pastikan yang melihat dulu. And then I uh, said, Nak El, please, uh, Nael, please get ready, go brush your teeth. Dia pulang banyak cakap tu ah macam dia banael put on your books and then go brush your teeth and after that get mm -hmm. ready to sleep. Dah mm -hmm. dah tu, dah So membayar anak tu pastikanlah ha, ada kati anak kalau boleh tap shoulder pastikan anak tu menunjukkan respon melihat eye contact and then um, Pastikan kata ini mengulangi arahan lah. Uh, ini untuk anak yang besar sikit. So kata ini cakap, apa mami cakap tadi, apa mami suruh. Ah, mm -hmm. Ya. Yeah. So, I can actually share a little bit story, my 13-year-old. I said, Lai ambilkan mami, kan orang kahwin ni gagas-gagas-gagas. Mm. I said, Lai ambilkan envelope Lai di dalam kereta Lai. Sekali, and then I said, ada tu envelope Damit. So turunnya, naik balik, Mum, I cannot find the envelope. Sekali, but Damit cakap, ada mam sekali I think she he didn't get the maksud small envelope yang di dalamnya envelope saja yes. dilihatnya small envelope nanti ya mam just juga example lah yeah ha. yeah yeah, yeah, yeah. Jadi so perlu... that's an example yang yeah. yeah. Jadi perlu jual satu persatu lah uh, untuk menjelaskan. Kadang-kadang mereka ini in the berapa lah ya. In the focus uh, you need to get the attention first. You, mm -hmm. What's the point of kata ni membagi arahan kalau bizorang belum bagi memberi perhatian. So macam mana kata ni tahu mereka memberi perhatian? Mm -hmm. Pastikan mereka menunjukkan respon, melihat kata ni and make eye contact. Artinya dia listening. Mungkin pun uh, kita ni uh, bertanya juga adakah ada perbezaan daripada zaman dahulu dan juga zaman sekarang. Kalau dahulu yeah. Uh, mungkin sebabkan kurangnya disiplin kali ya. Kalau uh, dulu kalau dulu lah, kalau kita ni ya, bercakap tu Lai lay, Lai lay, dengar Lai Dan lepas satu lagi ada kalau kena mungkin, uh, ada kena simbat lagi tu. Dan juga mungkin kalau indah merati juga apa yang disuruh tu, ah, uh, Dengarkan tiap panas tu telinga tu. Jadi mungkin ada keperbezaan disebabkan itu dan juga zaman sekarang. Sekarang ini kita ni lebih bersabar dan juga lebih memahami kanak-kanak. Bagaimana? Uh, maksudnya macam kalau dulu banyak menggunakan punishment kata mungkin lebih disiplinlah kita ambil uh, ambil lebih uh, baiklah disiplin ya yeah, actuallynya macam perasaan katani actually is disiplin dari pandangan mata katania mm -hmm. ya, benar pulang dulu banyak anu menggunakan anu punishment nah uh, ya. keras sedikitlah mm -hmm. ya ya keras-keras <laughs> tapi actually Uh, that method indah digalakkan pulang. Oh, ya, yeah. yeah. pasal kata ni disiplin, tapi ada impactnya tu. Yeah, yeah. Impactnya long long term arah anak itulah. Ha? Mm -hmm. So yes, okay. Going back to Amar punya question. Yeah, yeah. Actually ada perbezaan. Actually mm -hmm. disiplin, but I don't agree in menggunakan punishment uh, physical mm -hmm. mendisiplin mm -hmm. anak. Disiplin ni maksudnya kata ni menggunakan rutin kata ni mesti ada disiplin anak ni dari damet so kata ni didik mm. dari awal menggunakan rutin rutin dari rutin kata ni develop habit mm akan -hmm. uh, tak yeah. so yeah. yes disiplin ada kena mengena dengan uh, peka akan anulah macam attention to ibu hmm. bapa ya. Hmm. So, Tapi... Ya I think dulu macam no choice anak-anak <laughs> mesti mungkin Mungkin, ikut, mungkin ya. juga kalau dulu tu orang yang tahu ah uh, orang beranggapan kan anak tu gaul dan nakal. Exactly. Yeah, yeah, Jadi ya. orang yeah, tahu yeah. sebenarnya ya. hyperactive ni ada sindromnya untuk ya. anak -anak. satu tak orang uh, lebih kepada kekerasan untuk nyorang orang memberikan satu kedudukan disiplin dan Men disiplin. Mendisiplin. Men ya. Tapi hakikatnya sebenarnya disiplin ni berbeza. Disiplinnya kebiasaannya. Hmm. Uh, uh, norma biasanya diberikan habit atau habit uh, kepada anak uh, atau rutin. itu yang ya. maksudnya disiplin uh, lah yang yeah. macam tahu what's right and wrong. Tapi not necessarily menggunakan fizikal. Okey, yeah. Okay, I will quickly say kenapa Indah boleh menggunakan, tidak digalakkan. Mm -hmm. Sometimes, sikit-sikit boleh kali. Ha? Huh? Terutama kalau macam... For me lah, huh? so I have two things I need to focus on untuk menilai anak. I might use physical. Kalau ia yeah, indah, what do you call this? macam sembahyang, ugama mm -hmm. ataupun yes, hormat. Uh -huh. Dua lah. Dua mm -hmm. perkara tu. Yes, yes. So I I choose that one. And then dalam Al-Quran uh, pun ada kata kita hendak memukul, yes, macam uh -huh. tu, yeah, ada kentau yeah. tadi mendengar ya. So itu dua perkara saja. Tapi kalau sikit-sikit hendak -sikit membagi perhatian kon dipukul, dia dapat a yeah. dipukul. Then yeah. that's not right. Mm -hmm. And then the reason why tidak diboleh digelak tidak digelakkan ialah kerana kanak-kanak kebanyakannya Physical physical punishment ini physical punishment, punishment boleh membuat anak anak kurang rasa confident dengan diri, and then pada masa yang sama anak itu akan menjadi agresif secara okay. tidak disedari lah. Mm -hmm. Jadi bagi sedikit, anak anak ya? yang apa, menghadapi hyperactive ini, ya, uh, bagaimana sebenarnya ibu bapa ini uh, boleh membantu anak anak? Uh, supaya mereka ni fokus dan uh, juga uh, terutama sekali dalam membuat kerja-kerja rumah. Oh ya, ya, yeah. ini yeah. yang paling stressful kan eh. Uh -huh. I think Atul I, I think you are the more experienced. Maybe <laughs> <But I too> Atul <laughs> boleh share kelas. Kan, eh? saya experience eh, tapi... Anak Atul semua steady-steady kelas. Masa auto <laughs> science apa. Adalah, boleh, boleh, boleh. Boleh di-share ni. Tak, so, uh, yang pastinya kalau kadang-kadang, Indah payah diatur lah. Cukup dia beritahu kan uh, untuk berlangkah jualan. Mereka sendiri boleh sudah biasa uh, melakukannya. Yeah. Ita I think experience tu atau kali sudah mm -hmm. atau anak yang pertama berapa tu? If you don't mind me asking, umur, uh, umur anak itu. Umur yang pasok lapan belas. Uh, so experience mm -hmm. tu mengajar ketanikan. Yeah. I think the most important thing cara ketanikan mendidik anak spi, spi, terutama sekali homework kan. Mm -hmm like everything else lah rutin is very important yeah. so dari dah met anak ketani yang sudah sekolah ni ketani biasakan bezurang malam memeriksa buku pada tetap pada masanya mm. so i think we started to be ketani macam mula mena menegaskan tentang sekolah ni umur darjah satu ke ya year one okay so habit itu start dari sana kita ni mesti menyediakan timetable bila masa bermain bila masa malam itu bila masa membuat homework so untuk kanak-kanak yang hyperactive ataupun kurang fokus sedikit attention more attention to be given so we need to invest more time we need to have more planning so um, misty tempat besar belajar tu ada any orang designated area khusus mm -hmm. untuk mereka belajar in boleh ada clatters and then it has to be structured and organized and then pastikan in ada TV ah mm. uh, tempat corner i think uh, i think you can can uh -huh. ada tempat uh -huh. yeah anaknya stay be me so actually i envy lah kalau so nya ya yeah, ya yeah, yeah. actually I, i learn also from other parents you know yeah. so what buku says this tapi I like to learn from other parents yang anak-anak berzurang berjaya mm -hmm. lah. Mm -hmm. So and then it's nice to actually label berzurang punya barang-barang. And then uh, gunakan uh, what do you call? Kalau di rumah saya ada memang khusus lah anak ani uh, tempat simpan bukunya ani. And mm. then, buku aku tu berlabel, -coded. Mm. color Kalau kod day damit lah untuk menolong berzurang uh, Monday warna kuning, Tuesday ah. warna merah. So ada tu bertampal. So mm. senang. Biar orang tahu apa di bawah buku. Okay, and then to do homework, it's nice ada timer. And then depends, you know, there is no one fix uh, way macam mana untuk membantu anak. Tapi yang penting tempat atau organise timer is very important. And then macam contohnya, like you sit down here, and then ada timer maybe lima minit. Mm -hmm. lah. So and then um, what do you call is, uh, need to break down juga. Kalau yang hyperactive ni, bizuang ni dapat duduk lama ni. Hmm. So kalau tadi pajam ada ada tu ibu bapa begitu anak bizuang menangis. Hmm. Ya. Yeah. So kalau boleh biar je sikit-sikit walaupun 2 minit, 2 minit. And then kalau saya saya gunakan teknik page by page. Kalau ada homework kat okay. page ani dulu lepas tu berehat sekejap bermain lepas tu sambung semula. Hmm. And then um, yang ada hyperactive juga boleh kita ni gunakan Bizong dah dapat duduk diam, kami galakkan menggunakan gym ball, ball yang gym hmm. atau you know? Uh, yeah. Ataupun kursi swivel atau Bizong nyaman betul rasanya. Kalau macam tanah-tanah tu jangan ya, macam hmm. entah hilang fokus Ya, pula. ya hilang yeah. fokus. Yes, hilang uh -huh. fokus. Actually it's nice Bizong bergerak. And then ibu bapa pastikan jangan tak anak, anak ni mesti duduk diam. Hmm. You know, actually when they move they will focus more and then and, um boleh juga menggunakan fidget masa ni banyak kan fidget toys mm -hmm. so kadang, kadang ada tu ada tu, tu. Fidget. <laughs> macam fidget macam-macam orang tasbih ada juga ya yeah, yeah. uh -huh. jadi okay. memang uh, digalakkan je lah asalkan mereka ini lebih fokus ya mm -hmm. uh, dan juga mungkin tapi so, amar yeah. is not easy ya, uh, actually macam kami beritahu tahu ibu bapa di rumah atau penjaga tips-tips yang kami ajaran yeah. ni it's, it's, it's easier said than done tapi memang okay. susah kata, tapi ibu bapa mesti berusaha lah mengungkayakan mengungkayahkan kalian orangnya. Hmm. So it it's not going to happen overnight. Mesti dari damit, dipupuk, habit atulah. Aha. Hmm. Yang penting buat apa yang rajin. Ah. Betul. Sebenarnya banyak lagi kandidat. Oh, Nangar tu wakil, uh, Amar masih ada <laughs> anak damit tu. Mesti belajar banyak dari si Atol. Aduh, ya, Tapi uh, sayangnya, uh, sayangnya uh, kita ni sudah pun menghampiri uh, oh, ke penghujung dari segmen. Uh, itulah uh, banyak sebetulnya akan ditanyakan. Cukup Malah soalan. juga Cuk mungkin kalau diberikan ketiga, ruangan uh -huh. bagi komen ini memang uh, orang akan banyak ni membanjiri komen tersebut dengan soalan-soalan daripada mm -hmm, mereka. Yeah. Jadi mungkin terakhirnya uh, Makan. pikiran uh, salah satunya uh, soalan yang sering kali ni kita ni lihat di mana-mana pun akan sering kali berlaku di mana kanak-kanak akan diberikan uh, iPad ataupun yes. apapun tablet okay. bagi yeah. untuk mewujudkan persoalan. <laughs> ya, bagaimana? Pesan so, yang pentingnya, so again dari damit, kanak-kanak jangan dibiasakan memberi makan ibu bapa di sana yang masih mempunyai baby damit apa tu, jangan tak dibiasakan makan ada telefon mm -hmm. di restoran kan? Kita mm -hmm. kan di rumah ada tu pakai stroller depan TV jangan biasakan eh, jangan biasakan anak makan depan TV pastikan anak makan di dapur mm -hmm. so itulah saja because time is so limited yeah. but it's very important not to give TV not to give iPhone masa makan and masa dari kecil biar mereka duduk di dapur and then kalau boleh macam a little bit of tips make it interesting besar punya piring, mangkuk apa mm -hmm. tu make it interesting lah mm -hmm. tapi i would like to highlight No iPad or no TV. Dari dah biasakan, because kebanyakan ibu bapa memberitahu kami yang oh saya terpaksa membagi membagi makan dapat TV. Kalau yang ya lari banyak, mm. It's okay lah lari, lari. Yang penting yang makan. Tapi yeah. jangan yeah. digunakan TV ataupun phone sebagai shortcut. Mm -hmm. Karang stres ibu bapa tu di tahun-tahun yang akan datang tu, Betul. in the number, it's a shortcut um, solution. It will help, but then long term It will not benefit the yeah. ibu uh, bapa dan anak anak. Yeah. Betul. Betul. Jadi kesannya sekiranya bagi mereka yang mengidap hiperaktif ini kesan bagi mereka sampai uh, dewasa kena makan and then ada gadget di depan mata uh, orang ini apa kesannya? Oh, it, it become a jadi bad habit, habit and then mm -hmm. macam jangan tak hyperactive secara kalau dari damit biasa makan depan tv it will become a habit to them. Kebiasaan ini boleh apa gemuk apa macam obesity so it, it will be uh, yeah it will become habit sudah. So it really hard. It is really hard to break a habit kan. Betul. Hmm. Uh. juga, Jadi macam itulah, uh -huh. kalau kita ni lihat masa bisudorangan tu indah kan dapat ditetapkan tu. Kadang-kadang makan hanya mengikut cerita daripada movie itu. Habis movie tu baru habis makan. Uh -huh. Ataupun uh. belum habis makan pun banyak dimakan <laughs> tanpa <laughs> yeah. disedari. Yeah, so yeah. oh macam coklat one bar makan you know. Oh, siok kan siok kan? asyik ya. Yeah. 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 Yes. Uh. Jadi banyak ya banyak sebenarnya keburukan ni yang uh, boleh berlaku kepada anak-anak kita uh, bukan saja bagi mereka yang Hyperaktif, uh, tapi secara, juga secara uh, secara generalnya uh. lah, jangan terlalu terlalu membiasakan. Memang sukar untuk ketani untuk mengelakkan perkara ini. Tapi itulah ya, usahakan kalian. Uh, mungkin tadi usahakan sebagai buat apalah Jadi uh, saranan uh, pengiraan sendiri dalam topik yang kita bincangkan pada hari ini sebagai mengakhiri uh, perbualan kita untuk hyperaktif uh, pada pagi ini. Okay, so I think basically untuk kanak-kanak yang hyperaktif atau kurang fokus. Saya gelakkan untuk ibu bapa penjaga untuk uh, to develop routine, disiplin anak dari awal. Uh, kalau anak anak kita besar sudah, it is not too late. Gunakanlah rutin disiplin itu is very important. Ini payah kita ni menggunakan punishment, physical punishment mm -hmm. ataupun yelling and everything. Mm -hmm. Yeah, I know it's not easy lah. Yeah, patulah mm -hmm. routine will develop become habit. Iya. Jadi nilai topik yang kita bincangkan ini, sangat berguna untuk ketani bagi bis kita yang mempunyai anak hyperaktif ni. Mereka tu bukan lagau dan juga nakal tapi dalam pandangan ketani mereka ni memang uh, boleh dikatakan yang gauk dan juga nakal. Kalau saya sendiri kalau sedang alih melihat dalam berhadapan dengan gadget waktu makan sediakan bakul simpan sini. Ah, oh berarti, ya, pastikan tadi saya bagi tahu anak-anak jangan dapat apa TV apa gadget apahan parents ataupun remaja jangan sekali-kali ada gadget dapat uh, makan atau apa makan atau jadikan habit itu daripada diri tadi sendiri. Ya because kanak-kanak they learn from ketandikan they call model monkey see monkey do. Betul. Atau antara sebenarnya topik yang penting untuk kita ni sentuh di mana bukan saja melibatkan kepada anak-anak yang hiperaktif juga sebenarnya, sebenarnya bagi anak-anak yang biasa hmm. dan juga diri kita ni yang biasa yes. ni kadang-kadang telefon bimbit ni tanpa kita sedari, uh, kita sedari 24 jam di tangan kita ni. Ah Aa, jadi kepada bis kita uh, adakah salah itu daripada anak sendiri ataupun daripada diri kita sendiri. Oh I like that. I like dah. Uh, <laughs> <laughs> jadi kita renung renungkanlah joanya. Alhamdulillah. I like that. Ya. Uh -huh. Baik, kita terima kasih kepada yes, narasumber please. kita iaitu hari Hartini Pinti Pengiran Haji Tahir Konsultan Neuropsikologi Klinikal Pengasas Perkhidmatan Swasta Psikologi Klinikal di mana berkesudian menyentuh mengenai segmen cinta keluarga impian bahagia hyperaktif bukannya gauk ataupun nakal dan yeah. tips bagi ibu bapa. Ya, Alhamdulillah. Terima kasih Pak Puan. Terima kasih. Assalamualaikum. InsyaAllah.